Kita terbengkalai ni, ni masalah ni memang dah lama dah benda ni. Tapi tu kami sebelum ni pun ada buat aduan dengan bandaraya apa semua. Tapi diam je lah kan, kalau boleh kita nak selesai juga lah masalah ni. Pasal kita pun parkir kat kawasan ni pun jadi masalah. Kita lama ni memang jiran ni apa semua. Jadi kita pun serba salah lah. Nak tegur jadi lah jiran pula. Jadi itulah masalah dia. Kalau boleh pihak yang bertanggungjawab ni ambil tindakan sikit lah pasal benda hal kita parkir yang buruk lama, yang tinggal lama, tak berjalan. Dekat perdekatan sekolah ni pun ada juga. Bila mak bapak menghantar anak tu, dia orang pun jadi masalah bagi dia orang lah. Saya ada terima beberapa aduan daripada penduduk tentang kenderaan yang terbiar di kawasan ini yang telah ditinggalkan lama, dan sebahagian daripada kenderaan ini pun dalam keadaan rosak dan sebagainya. Kita dengan pejabat parlimen, dengan kerjasama Majlis Perwakilan Penduduk dan DBKL, kita akan kumpul balik semua senarai-senarai kenderaan yang dalam keadaan yang teruk ini, dan kita akan submit kepada DBKL. Sebahagiannya seperti kenderaan sini, ya, DBKL dah bagi notis. Dan dia memakan masa sebab dia ada proses. Dia tidak boleh nampak kereta buruk je kita terus tarik. Sebab kadang-kadang kereta buruk tu orang pakai lagi. Kemudian bila dia ambil tindakan pun, dia kena simpan dulu di tempat citaan dan sebagainya. Sebelum beberapa bulan, dia kena ada sama ada melalui mahkamah dan sebagainya, baru dia boleh lupus. Maknanya dia bukan proses dia bukan straight forward lah. Memang panjang sebab dia melibatkan harta orang. Since tengah ni DBKL dah bagi a few notice. So maksudnya just kumpul nombor plate jalan ni, lepas tu naik kena bagi kat DBKL lah, bagi NCC kat pejabat parlimen and MPP. Okay. Dia kalau benda tu belum pernah dapat notis, dia kena bagi notis dulu lah. Tak apalah, itu dia tahulah buat kerja dia. Tapi kita kumpul list tu. Okay. Nanti senang nak follow up. Cuma kita bagilah maknanya tu untuk jalan ni kereta apa. Plate dia apa. Okay. Cuma dah lama dah ni. Dah kita takut kontraktor ni simpan sini, dia buat jadi parking. Kan? Orang ada bisnes ni, ni jadi parking je tak boleh. Ni bukan kawasan industri. Saya ingat pun dah lama sebab belakang tu pun tengok. Terbiarlah. Sebelum saya datang nak tengok pun dah memang dah ada. Dia tak berjalan eh? Tak, itulah. Ada je kat sini.